TV KPM. Eh, banyaknya kun. Nak lalu sinilah. Terkejutnya saya. Lampu merah, berhenti. Oh, lagi sekali. Eh, kenapa? Oh, okey. Terkejut dulu. Aha. Oh, okey, faham. Macam mana? Tak boleh, itu saya punya baik. Cikgu dah okey dah. Cikgu dah mantap. Eh, banyaknya kun. Rasa nak lalu sinilah. Ha, okey. Teret. Banyaknya kun. Terkejut. Lampu merah berhenti. Itu bukan lampu isyarat ke? Tapi kenapa ada huruf-huruf kat situ? Encik tahu ini huruf apa? Saya minta maaf, saya tak pastilah, cik. Okey, nak tahu? Nak tahu? Sila belok kiri, kita masuk kelas. Okey, jom kita. Masuk kelas dengan cikgu. Jom kita. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan slot Prasekolah Pendidikan Khas Bahasa Melayu bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi. Apa khabar para penonton? Saya mendoakan agar semua dalam keadaan yang ceria dan sihat hendaknya. Baiklah, hari ini kita akan bersama-sama dengan Cikgu Zainab Abu Bakar dari SK Putera Presi 14 Putrajaya. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam, khabar baik Irfan. Alhamdulillah. Terima kasih Cikgu kerana turut serta bersama kami di episod kali ini. Dan kita tidak berdua sahaja kerana kita juga bersama dengan juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Azlina binti Mashuri dari SK Pendidikan Khas Jalan Pil Ceras Kuala Lumpur. Baiklah Cikgu, nampaknya kita akan teruskan dengan pembelajaran kita. Tadi kita ada buat gimmick. Kenapa Irfan ni berhentikan oleh lampu isyarat yang ada huruf tu Cikgu? Kenapa? Okey, hari ini Irfan tak tahu lagi kan tadi huruf apa Irfan tanya cikgu kan. Okey, jadi hari ini kita nak belajar mengecam huruf vokal dalam perkataan. Dan Irfan kena sebut benda-benda yang cikgu tunjuk nanti. Dan kita akan belajar gabungan huruf konsonan dan huruf vokal. Bunyi dia. Okey, baik. Dan mungkin cikgu boleh ceritakan dari segi standard pembelajaran kita untuk hari ini. Silakan. Okey, tadi cikgu dah cakap standard pembelajaran Irfan. Okey, hari ini kita nak belajar mengecam huruf vokal dalam perkataan. Okey, selain itu, cikgu nak ajar macam mana nak bunyikan huruf vokal bila ada huruf konsonan kan. Baik. Dia ada gabungan huruf. Jadi sebelum ni Irfan dah tahu huruf kan. Hari sebelum ni cikgu ada tunjuk kenal huruf. Jadi hari ni kita nak membaca. Mula-mula. Irfan belum pandai lagi kan? Belum lagi. Hari ni kita nak kenalkan membaca. Okey, mula-mula. Baik. Nanti kita buat belajar Irfan. Okey. Jadi cikgu, mungkin kita boleh kenalkan huruf-hurufnya sekarang. Irfan nak tahu huruf nak vokal. Tahu, mesti nak tahu. Huruf vokal ada 5 Irfan. Irfan nampak tak dalam ni? Ada 5 huruf vokal tapi dia ada 6 bunyi. 5 huruf tapi ada 6 bunyi? Ya. Macam mana pula tu cikgu? Kan. Irfan, cuba tengok kat sini. Huruf vokal huruf apa? Huruf vokal ada yang Irfan tahu ada huruf A. Lepas tu ada huruf I. Okey. Irfan tahu I. I ada satu je huruf tapi ada 2 bunyi. Ada 2 bunyi? Bunyi macam mana tu cikgu? Bunyi huruf I ni e dengan e. Ada 2 bunyi. Sebab tu bunyi ada 6 tapi huruf vokal ada 5. Okey, ni huruf vokal.
Okey, tapi hari ini cikgu nak ajar tiga je huruf vokal. Tiga je dulu? Boleh, tak ada masalah. Sebab nak apa? Nak santai-santai, senang je Ifan. Nanti Ifan cakap, alah boleh baca lah cikgu, senang je. Okey, tapi nampaknya memang ada lima huruf dan ada enam bunyi kesemuanya. Yeah. Okey, mungkin cikgu boleh ulang balik cikgu huruf-hurufnya. Okey, huruf dia huruf E. Okey. Lagi. I. I. Okey. Lagi. I. I. Okey. Lepas tu O cikgu. O. Lagi satu huruf yang terakhir huruf apa? Huruf U. U. Okey. Okey. Ada lima huruf vokal. Tapi untuk ini kita akan fokuskan kepada tiga sahaja. Kalau nak tahu huruf apa, kena teruskan bersama kami kerana kita ingin berhenti berehat seketika hanya di Prasekolah Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Bertemu kembali kita tentunya dalam Didik TV KPM untuk mata pelajaran prasekolah pendidikan khas bahasa Melayu. Okey cikgu. Tapi sebelum kita sambung kelas kita, dengar kata cikgu nak ajak Irfan dan penonton di rumah untuk sama-sama nyanyikan satu lagu. Ya, kita nyanyi lagu huruf vokal. Okey. Adik-adik boleh bersedia nyanyi sama-sama. Lagu huruf vokal. Wah, seronoklah cikgu. Wah. Sebab itulah Ifan suka. Macam-macam sekolah ni. Boleh menyanyi, boleh belajar juga tu. Okey. Ya, yeah, okey. Kita dah tadi dalam lagu tu ada kesemua huruf vokal betul. Kan? Betul. Tapi kali ni cikgu nak tunjuk huruf ni saja. Okey, cuba Ifan tengok. Cuba sebut huruf apa tu? Okey, kat situ ada huruf A. A bunyi dia cikgu. Betul. Kalau Ifan lihat, Ifan sebut bunyi kan? Kita nak baca ni Ifan baik, baik, baik. Okey. Okey. Sebelah huruf A. I. Betul. Okay. I. Okey, sebelah huruf I. Okey. Cuba sekali lagi. I. Bagus. Okey. Seterusnya kita nak baca huruf yang ada huruf vokal eh? Baik. Ini huruf apa ni Ifan tadi? Ini huruf A cikgu. Okey, bunyi dia A. Okey, sekarang kita nak baca. Ada perkataan kan Ifan? Adalah cikgu. Jadi Ifan dah tahu dah. Kalau kat depan tu bunyi apa Ifan? Kalau gambar mula-mula tu gambar apa? Okey, gambar macam gambar api cikgu. Ya, yeah, betul. Ifan pernah main api tak? Tak pernah cikgu sebab Mak Ifan cakap bahaya kalau main api. Ya, betul. Jangan main api. Mula-mula dia kawan, lama-lama dia lawan. Lawan, betul. Okey, api. Mula dengan huruf A. A bunyi dia A cikgu. Okey, sebut A. Api.
api. Ah, Irfan dah tahu. Okey, cikgu kata api. Okey, sebelah api, huruf gambar apa? Itu macam gambar saya pun ada juga, cikgu. Ya, sebab dia lelaki. Irfan lelaki, betul. Okey. Tu nama dia. Okey, cuba sebut. Ada perkataan apa kat depan dia? Ada huruf A, cikgu. A, bunyi dia? A. Okey, nama dia Abu. Okey, Irfan sebut eh. Abu. Betul. Abu. Okey, sebelah Abu gambar apa? Gambar yang kita nampak di langit, cikgu, iaitu gambar awan. Ya, dia mula dengan huruf A juga. A, bunyi dia? A. A. Awan. Betul. Irfan kalau tengok hari-hari, cantik kan awan? Cantik. Siapa yang cipta? Tuhan yang satu. Betul. Okey. Okey, pandai. Irfan dah boleh kenal A dan Irfan boleh sebut. Okey, seterusnya. Irfan nak tahu huruf apa pula? Tahu, sorry, cikgu. Tadi huruf A. Seterusnya huruf I. I, bunyi dia? Bunyi huruf I. E, cikgu. E, kan? Okey, cuba tengok gambar. Mula-mula gambar apa? Gambar ni gambar ikan. Ikan, kan? Okey, cuba baca. Apa perkataan yang mula-mula dekat perkataan tu? Okey, huruf I jadi sebutannya E. Betul. Ikan. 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 Okey, sebelah ikan gambar apa? Kuek, kuek. gambar itik. Kuek. Kalau kuek bukan E, kan? Bukan. Itu bunyi dia. Okey. Okey, sebut itik. Okey, Fai sebut eh. Itik. Betul. Kan ada huruf I bunyi dia E. Irfan dah tahu dah. I, tapi I apa? Itik. Sebab Irfan belum lagi nak belajar perkataan belakang tu, betul, kan? Okey. Itik. Betul. Okey, sebelah itik gambar apa? Irfan sedih lah, cikgu. Sebab ibu Irfan jauh dekat rumah. Ya, sian Irfan. Sama cikgu. Okey, tak apa. Apa tadi? Ibu. Betul. Okay. Okey. Senang kan? Okey, cikgu. Senang sangat. Irfan yakin penonton di rumah juga mesti boleh ikut sekarang ni. Adik-adik boleh ikut kan? Nanti adik-adik boleh baca juga. Betul. Okey. Apa ni, Irfan? Okey, ni huruf U, cikgu. Okey, bunyi apa tadi? Kalau huruf U bunyinya U. Kan mulut kita. Gambar apa tu? Yang pertama tu gambar ubi. Ubi kan? Irfan dah tahu tak? Ikan. Irfan tengok juga perkataan kat bawah. Depan dia. Kena munculkan mulut sedikit. Okey. Ubi. Ubi. Okey, sebelah ubi. Irfan tak suka tengok gambar ni. Irfan takut. Semua takut okay, sebab itu gambar ular, cikgu. Ya, tak apa. Ular, kalau kita tak kacau dia, dia tak kacau kita, kan? Betul. Okey. Irfan sebut, apa perkataan dia? Ular. Ular. Betul. Okey. Okey, satu lagi. Satu lagi. Okey. Satu lagi. Okey, itu gambar ulat. Betul. Ulat. Ulat. Okey, cikgu nak tunjuk. Baik. Cikgu ada. Cikgu ada ni. Cuba Irfan tengok gambar apa ni? Gambar ayam. Okey, ayam. Okey, ni gambar ayam. Irfan dah tahu. Okey. Sebut apa tadi? Huruf A, sebutan dia A. Betul. Ayam. Ayam. Irfan suka makan ayam, cikgu. Ya, betul. Bagus. Irfan. Ayam okay. Sihat. Ada gambar lain tak? Gambar lain. Lagi satu. Ini gambar ni Irfan tahu juga. Ini gambar itik. Betul. Itik tapi mula dengan huruf I, sebutan dia E. Betul. Itik. Itik. Okey. Itik. Okey, lagi satu. Cikgu lagi nak tunjuk. Lagi satu. Gambar apa, cikgu? Cikgu tak tahulah. Rasa Irfan tak tahu. Batang tapi kat dalam tu Irfan rasa urat. Ya ke? Okey, cuba tengok betulkah? Okey, okey. Betul. Kalau ni urat. Urat tangan. Okey. Irfan dah tahu dah bunyi huruf vokal kan? Dekat perkataan. Okey, sekarang kita cuba lagi ulang. Boleh? Bagi Irfan ingat. Cuba Irfan sebut. Okey. Dari mana, cikgu? Okey, dari kita baca daripada mana? Kiri. Ya. Okay. Kita macam sama macam baca kan. Kita baca yang pertama dulu. Itu huruf I, sebutan dia E. Sebelah dia
U. U. A. Ah, betul. Di bawah dia, bawah I itu A. I. U. Betul. Okey, bawahnya lagi. U. A. I. Ye, betul. Yeah. Okey, kita dah boleh masuk kelas seterusnya sebab Ivan dah tahu. Dah boleh masuk kelas seterusnya dah? Okey, baiklah. Nampaknya Ivan dan adik-adik di rumah juga dah berjaya untuk menyebut huruf vokal iaitu huruf A, I dan U. Baik, sekarang ni kita ini berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam Didik TV KPM. KPM. Baiklah, masih bersama kami tentunya dalam Didik TV KPM untuk mata pelajaran prasekolah pendidikan khas Bahasa Melayu di mana kita sedang belajar cara untuk menyebut huruf vokal. Dan untuk segmen kali ini kita akan tambah lagi satu huruf iaitu huruf konsonan. Ya. Jadi cikgu macam mana tu? Macam mana kita nak gabungkan? Tadi ada satu je kan huruf vokal. Betul. Cikgu buat mulut. Kalau nganga tadi huruf apa Ifan? Kalau nganga, Ifan cuba ya. Terkeluar pula. Okey. Ya, kalau nganga a. Sekarang cikgu nak letak lagi satu huruf konsonan. Kalau apa? Ni huruf apa kat depan dia, Ifan? Huruf B je. Okey, B eh. B. B kan? B, B bunyi dia B. Nganga. Ba. Ba. Kan? Dia gabung, dia akan terus ikut. Ba. Okey. Sebab tu dengan nganga ke depan tu cikgu eh? Nganga. Huruf B campur huruf A jadi ba. Okey. Okey. Sekarang lagi. Ni apa ni, Ifan? Kenapa mulut dia muncul macam tu eh? Ingat tak tadi? Macam mana? Ifan rasa yang ini huruf U, bunyi dia U. Ya. Kalau U kan. Beh kan? Beh. Bu. Okey. Huruf B campur U jadi bu. Bu. Okey. Senang kan Ifan? Seronoklah cikgu belajar ni. Senanglah. Ni kenapa dia tersengih-sengih ni? Kan. Ingat tak kalau macam ni huruf apa bunyi dia? Okey, Ifan cuba I. Ya, kan? Betul. Tapi cikgu ada lagi satu. Okey. B kan? B. B dengan B. Okey, huruf ini jadi sebutannya B. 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 Okey. Betul kan? Kita dah tahu kan? Senang je Ifan. Sekarang cikgu nak tunjuk. Cikgu pun ada buat macam ni. Cikgu kan? Ni dia boleh bergerak-gerak. Boleh bergerak. Ya, boleh gerak atas, bawah, turun, atas, bawah, turun. Okey, macam tadi juga Ifan. Dia ada huruf B dengan huruf B dengan A. Betul. Konsonan dengan vokal. Okey, Ifan. Ingat tak? B dengan A. Jadi ba. Betul. Ba. Okey, kalau macam ni Ifan. Bu. Bu. Okey, kalau macam ni bi. Bi. Senang je. Kalau macam tu Ifan mesti dah boleh baca. Cikgu boleh, ada cikgu. Cikgu ada. Sekarang kita tadi kita dah baca kan, kita nak belajar bi. Okey, kita ulang balik Ifan. Kan ada mula. Kita ajak rakan-rakan kat rumah pun untuk baca sekali kalau boleh. Okey. Jom kita. Kalau buka mulut. Buka mulut ba. Betul. Ba. Kalau tutup mulut kalau kita muncungkan bu. Bu. Adik-adik boleh ikut kan Abang Ifan? Boleh, boleh. Ramai tu suara dekat luar tu cikgu. Semua cakap boleh. Tak ada masalah. Okey. Yang hujung tu B. B. Betul. Okey. Seterusnya. Sekali lagi. Kita kena lihat dan kita dengar bunyi kan. Ifan dengar bunyi cikgu cakap tadi. Ba. Ba. Okey. Apa tu Ifan?
Bu. Bu. Okey, lagi? B. Okey. Ha, Ifan. Ya, saya. Ha, sekarang cikgu nak Ifan sebut apa tadi? Ha. Dekat depan tu ba. Ya, betul. Ba. Itu adalah baju. Oh, yang macam kita pakai sekarang ni. Ya. Baju. Ha, Ifan okay. Tahu baju warna apa tu? Itu warna hijau. Ha, Ifan suka tak warna hijau? Eh, suka. Ha, ni warna hijau? Ya. Hijau kuda kan? Hijau kuda. Okey, lagi. Okay, baik. Ha, seterusnya. Ha, tu apa Ifan yang kat depan tu? Bu. Betul. Itu adalah buku. Okey. Okey, lagi. Lagi, ha, lagi. Ini gambar apa? Okey, kat depan tu sebutan dia B. Ah, betul. Itu adalah biji. Biji. Okey. Okey, nanti Ifan kita belajar huruf lain pula, kan? Boleh. Sekarang huruf B senang je, sama kan? Ha. Okey, Ifan dah tahu. Baik. Sekali lagi. Ha, kita baca banyak lagi. Cikgu nak dengar Ifan sebut betul tak? Okey, boleh. Ifan akan cuba. Cuba Ifan sebut. Baik, kita mula dari hujung kiri. Yang pertama, ba. Betul. Bu. Bi. Betul. Okey, untuk yang kedua, bu. Bi. Ba. Okey, yang garis yang ketiga pula. Kita mula dengan bi, bu, ba. Okey, betul. Okey. Yeay. Betul. Ha, cikgu nak sekarang kita nak baca perkataan. Baik. Ha. Ini masa yang seronok untuk kita baca sama-sama. Apa perkataan dekat dengan cikgu tu? Perkataan apa? Ha. Gambar apa yang mesti ada? Ifan boleh sebut. Okey, ini adalah gambar. Gambar. Kita buka dulu cikgu. Yeah. Okey, gambar. Okey, cikgu tunjuk dulu satu. Okay. Ha, bunyi apa ni? I. I. Okay. Ha, ini bunyi apa? Bu. Ha, ini adalah ibu. Betul. Ada nampak macam ibu tak? Ha, ada cikgu. Ha. Tersenyum ibu. Senyum ibu kan. Ha, okay. Rindu ibu. Okey. Yang kedua. Yang kedua. Ha, Ifan makan tak? Apa ni? Eh, sedap tu cikgu kalau cuaca sejuk-sejuk kan. Ha, kita makan panas-panas. Oh, lama. Okey. Okay, itu kita buka dulu yang pertama. Ha, huruf apa ni? Okey, huruf apa? U sebutannya U. U. Bi. Ubi. Ini adalah ubi. Okay. Ifan tahu kalau makan ubi sihat, betul. Kan? Betul. Banyak khasiat cikgu kan? Ya, betul. Okey. Okey, lagi. Apa ni? Gambar macam orang dewasa. Ya, nama dia apa? Nama dia apa? Okey, cikgu buka. Nama dia? A. A. Ha, nama dia? Oh, mana dia? Bu. Ya, okay. Nama dia? Abu. Abu. Ah, ni kawan Ifan dekat sekolah dulu. Nama dia Abu. Betul. Betul ada. Oh, Abu. Dah besar dah dia sekarang, cikgu. Ya. Yeah. Ha. Okey, okay. Abu. Ifan. Ya, saya. Senang kan baca? Seronok, senang kan? Juga. Ha. Okey. Sebab lagi? Ada bantuan cikgu, lagi senang nak belajar hari ini. Kan. Okey, lagi. Ha, kita baca kat sini pula Ifan. Oh, macam susah je ni. Okey, tak apa, kita cuba baca. Ha, kita cuba baca. Okey. Ya. U. Ah, tadi kan ada satu je huruf kita bunyi a u i. Okey, okay. Yang ke bawah tu dia ada dua pula huruf. Okay. Ba betul. Bu. B. Ah, ba bu b betul. Okey, okay. Yang baris ketiga. Ah, perkataan dia dah banyak dah. Ada tiga dah huruf. Ya, ada tiga huruf. Okey, okay. Mula-mula abu. Abu, betul. Sebab apa Ifan baca abu? A tu kan merah. Betul. Satu je. Kita kena sebut a. Ha, kan? Satu-satu kalau yang merah kan? Tu. Kan, satu okay. Je kan. Ha, b dengan u jadi abu. Okey, okay. Lagi. Seterusnya. Yang kedua, ubi. Ha, betul. Lagi sebelah dia. Ibu. Yeah, pandai ibu, Ifan. Engkau lah ratu hatiku. Okey, lagi. Ni perkataan okay. Ni pula. Cuba baca. Nak tahu Ifan boleh tak baca? Baik. Yang pertama, abu. Betul. Yang kedua, ibu. Betul. Yang ketiga, abi. Dan yang keempat, ubi. Betul. Yeay, dah boleh baca. Alhamdulillah. Okey, cikgu terima kasih banyak-banyak. Seronok tak belajar hari ini dengan Irfan bersama dengan cikgu kita, Cikgu Zainab?
Seronok Irfan tahu. Baik, dan sekarang ni kita nak dapatkan kesimpulan dari cikgu sepanjang 30 minit kita bersama hari ini. Silakan cikgu. Okey, alhamdulillah Irfan. Nampaknya Irfan dah ada sedikit apa keyakinan diri untuk membaca. Selalu kan kalau tak tahu tu boleh baca tak? Tak pandai, tak pandai tapi lah, sekarang, tak beranilah. Sekarang dah boleh sikit dah kan? Dah yakin dah cikgu. Dah yakin dah. Selepas ni boleh baca panjang sikit. Betul. Kan? Dengan bantuan cikgu, kita boleh belajar lagi banyak lagi mengenai huruf konsonan dan juga huruf vokal. Terima kasih lagi cikgu Zainab. Okay. Saya harapkan ilmu ini dapat memberi manfaat kepada semua adik-adik yang menonton di rumah. Okey, kalau ada sekali kita berjumpa lagi dengan itu, assalamualaikum. Bye-bye. Bye.